Batuk tak habis-habis lepas minum ais? Ini sebabnya. Kenapa setiap kali minum ais, batuk terus datang balik? Sebenarnya bila kita minum ais, saluran pernafasan jadi lebih sempit. Lendir pun pekat. Kalau memang dah ada kahak atau radang sikit dekat tekak, confirm terus trigger batuk. Sebab tu ramai batuk dia tak habis-habis. Bukan sebab cuaca aja, tapi airway memang sensitif dan penuh lendir. Kalau kau perasan lepas minum sejuk je batuk datang, suara serak, dada rasa gatal, itu tanda kahak pekat and inflammation. Jaga minum, elakkan ais waktu batuk. Bila saluran pernafasan lega, baru batuk cepat reda.